Tak ada sudah, tak ada sudah. Oi, kau punya pulang dulu, oi. Naik cross. Naik cross. Nanti kau punya. Eh. Pulang dulu, nanti dah dekat dalam video. Ha. Mana? Tak ada, tak ada, tak ada. Belum lagi. Belum lagi, belum lagi. Sudah kamu. Gemuruh, boy, gemuruh. Kecoh. Tali ambil, kau nak lepaskan lebih bawah cepat. Tali ambil. Tali ambil yang panjang punya. Pegang, pegang, pegang. Yes, the man. Dah buang lebih sengat. Eh, ah. Dah buang. Ini sengat ni dah. This is the weapon. Tak boleh. Tali ambil lah, cepat lah. Nanti dia tutup. Dia tak mati, dia nampak. Nanti eh. Boleh pegang, abang ambil tali. Bah, perambut ambil baru ni potong eh. Perambut bikin baru, ni potong. Tahu. Potong. Tak boleh, tali. Macam, okey. Rasa-rasa 25 kilo dia. Okey. Kuat lah. Dia kuat eh. Nampak tu. Wah. Dah kena tambak gua lagi nak lawan lagi. Next lah, betul. Eh, kena tarik tembak orang tu. Kau pergi. Rasa-rasa 25 kilo dia. Kau boleh fight. Tak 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 boleh fight.